menjadikan kepada majlis seumpama ini satu pemberian yang tidak dimiliki oleh penghuni langit maupun penghuni bumi. Allah menjadikan majlis kepada orang yang menghadiri majlis seumpama ini dengan rahmat. Tiada yang mempunyai rahmat kecuali Allah. Allah menjanjikan kepada orang yang menghadiri majlis seumpama ini dengan pengampunan, dan tiada yang berhak untuk mengampunkan dosa seseorang kecuali Allah. Allah menjanjikan kepada orang yang hadir dalam majlis seumpama ini dengan digantikan dosa yang diampunkan dengan kebaikan kecuali Allah Subhanahu wa taala yang hanya sedemikian. Demikian bisyarah kabar gembira yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak pernah berucap melalui hawa nafsunya, melainkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, anqumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atukum hasanat. Bersurailah kamu daripada majlis itu, yakni majlis zikir, dalam keadaan dosa kamu diampunkan dan diampunkan dengan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak hadir dalam majlis seumpama ini kecuali Allah yang menggerakkan hati kita untuk hadir di tempat ini. Bila mana ada kehendak daripada Allah untuk menghadirkan kita di tempat ini, untuk mendapatkan rahmat, untuk mendapatkan pengampunan, untuk mendapatkan ganjaran sebanyak dosa yang diampunkan tadi, bermakna Allah menghendaki supaya kita menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiada orang yang menghampirkan diri kepada Allah melainkan Allah akan lebih menghampirkan zatnya yang maha tinggi kepada hamba tersebut sebagai tanda kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada hamba itu. Alhamdulillah akan nikmat taufik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita pada malam hari ini. Dan yang kedua, program dan majlis yang kita adakan selain berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala yang merupakan vitamin kepada kita punya ruh, yang merupakan makanan kepada kita punya ruh, agar supaya mendapat bahagiannya daripada zikir untuk dizikir oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang menyebut nama Allah akan disebut namanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan disamakan zikir kita ketika menyebut nama Allah dengan zikir Allah ketika menyebut nama kita. Kita berzikir kepada Allah dengan penuh pengiktirafan akan kekurangan kita, akan kesilapan kita, akan kekhilafan kita, dan akan keperluan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi zikir Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk merahmati, untuk memberikan ihsan, untuk memberikan kebaikan, untuk memberikan pengampunan, untuk memberikan hidayah, untuk memberikan taufik dan segala jenis kebaikan. Bila mana Allah Subhanahu wa taala ingin memberi kepada hambanya, maka tiada akal yang boleh mengira jumlah bilangan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Kita pun juga menyebut tentang seorang insan memuji yang namanya sudah dipuji sebelum kita memujinya. Bahkan sebelum dipuji oleh penghuni bumi sudah dipuji oleh yang maha kuasa Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa sebentar tadi kita mendendangkan qasidah yang dibawakan oleh Al-Fadhil Al-Habib Al-Mahbub Al-Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Saqqaf, mendendangkan pujian kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada orang yang dipuji melainkan orang yang dipuji akan merasa terpuja oleh orang yang memuji ketika dipuji, kecuali baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang memuji yang merasa terpuja, bukan yang dipuji, bukan yang dipuji karena yang dipuji baginda Rasulullah sudah dipuji oleh yang maha kuasa Subhanahu wa taala. Demikian di dalam Al-Quranul Karim. Allah menyebut di dalam Al-Quran surat yang kita semua menghafalnya, wa rafa'na laka dzikrak, dan kami angkat namamu wahai Muhammad. Kata Jibril alaihi salam datang kepada baginda Rasulullah dan bertanya kepada baginda Rasulullah, tahukah kamu bagaimana Allah mengangkat namamu wa rafa'na laka dzikrak, dan kami mengangkat namamu wahai Muhammad. Nama yang begitu indah, namanya Muhammad. Nama yang lain adalah Hamid, nama yang lain adalah Mahmud. Muhammad yang banyak dipuji, Mahmud yang dipuji, Hamid yang memuji, kerana tiada yang memberikan pujian kepada Allah sehebat pujian Nabi Muhammad kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tiada makhluk yang banyak dipuji sebanyak pujian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi
alaihi wasallam namanya diangkat oleh Allah di dalam Al-Qur'anul Karim, tidak pernah menyebut Allah di dalam Al-Qur'an seruan kepada Nabi Muhammad dengan panggilan ya Muhammad. Tidak ada. Yang ada sebutan kepada para anbiya yang lain memang ada. Ya Adam, uskun anta wa zawjukal jannah. Ya Yahya, khudh al-kitaba biquwwah. Ya Isa ibn Maryam, anta qulta lin-nas ittakhiduni wa ummi ilahina min dunillah. Sebutan kepada para anbiya disebut namanya langsung. Tapi bagi baginda Rasulullah bukan hanya tak pernah dipanggil oleh Allah dengan namanya, tapi dilarang orang memanggil nama Muhammad dengan namanya. Tak boleh panggil ya Muhammad. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Jangan kamu samakan panggilan kamu kepada Rasul ini Nabi Muhammad macam kamu panggil kepada yang lain. Yang ada dalam Al-Quran Allah panggil ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik, ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddaththir. Gelarannya yang dipanggil, tapi tak ada panggilan ya Muhammad. Kalau ada nama Muhammad di dalam Al-Quran, itu bukan dalam bentuk panggilan, tapi dalam bentuk ikhbar, pemberitahuan. Wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'a 'alal kuffar ruhama bainahum. Demikian Allah melarang kepada hambanya untuk memanggil kepada Rasulullah dengan namanya, sementara Allah memanggil kepada para nabi dengan nama Nabi Muhammad, nama para nabi tersebut, tapi tidak kepada Nabi Muhammad. Wa rafa'na laka dzikra. Kami angkat namamu wahai Muhammad, sehingga tak dibenarkan mana-mana orang memanggil kepada namanya secara langsung, melainkan kepada gelaran itu. Jibril datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, tahukah kamu apa makna Allah mengangkat namamu? Kata baginda Rasulullah, Allahu a'lam, Allah yang maha mengetahui. Jibril menjawab, tidak disebut nama Allah kecuali disebut nama engkau juga bersama dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Bila mana orang mengucap syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, dalam kumandangan adzan asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, dalam tahiyat asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, diiringkan namanya dengan nama Allah subhanahu wa ta'ala, karena sentiasa namanya marfu', yakni diangkat, dan orang yang hampir dengan Nabi Muhammad namanya pun akan terangkat. Agrabukum minni manzilan yawmal qiyamah aktsarukum alayya shalah. Orang yang paling hampir dengan aku, tinggi derajatnya, orang yang paling banyak berselawat kepada aku. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kenapa nama baginda Rasulullah itu diangkat namanya? Kenapa derajatnya begitu tinggi di sisi Allah subhanahu wa ta'ala? Sebab yang utama yang ada pada baginda Rasulullah dan menjadi sebab beliau terangkat nama dan kedudukannya, sebab sifat rahmat, sifat kasih sayang. Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-khalqu kulluhum iyalullah fa ahabbuhum ila Allah anfa'uhum li'iyalih. Semua makhluk ini perlu kepada Allah. Orang yang paling dekat dengan Allah adalah orang yang paling banyak mendatangkan manfaat kepada orang lain. Tiada orang yang mendatangkan manfaat kepada orang lain sebanyak, sebesar, sehebat manfaat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasih sayangnya kepada umatnya itu adalah melebihi kasih sayang umat kepada dirinya sendiri. Oleh karena yang demikian, Allah subhanahu wa ta'ala menggelarkan kepadanya dua nama daripada nama Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Ra'uf dan juga Ar-Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, diungkapkan, diuraikan, diceritakan oleh Allah. Nak tahu macam mana kasih sayang Muhammad kepada umatnya? Baca ayat yang diturunkan kepada kamu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, telah datang kepada kamu seorang rasul bahagian daripada kamu. Syekh Muhammad Al-Fadl Sya'rawi menukil sebuah qiraat yang lain daripada anfusikum menjadi anfasikum. Apa beza anfusi dengan anfasi? Anfus diri kamu, anfas yang termulia di antara kamu. Aku utus telah datang kepada kamu seorang rasul yang mulia kepada kamu. Apa sifatnya? Azizun alaihi ma anittum. Dia merasa berat hati, merasa memikul sesuatu tanggungjawab, merasa susah apa saja kesusahan yang menimpa kepada kamu. Perkara
yang menimpa kepada umatnya yang menyusahkan, perkara itu juga menyusahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Amat menyayangi kepada kamu. Bahasa Arab amat indah, bila mana dikatakan haris bukan sayang tapi amat sayang. Menggunakan sirah mubalaghah, haris, fa'il, amat sayang. Bila mana yang menggambarkan amat sayang ini yang maha penyayang, jangan kita nak guna minda akal kita nak mengetahui macam mana sayangnya Nabi Muhammad. Bolehkah kita menguraikan sayangnya Nabi Muhammad? Uraian kita itu hanya serpihan sikit saja daripada hakikat kebenaran kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kasih sayangnya jauh. Memang benar apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami tidak mengutus engkau wahai Muhammad kecuali membawa rahmat kepada alam semesta. Nak tahu bagaimana rahmatnya kepada alam semesta? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam rahmatnya bukan hanya kepada manusia yang beriman sahaja, bahkan kepada orang yang tidak beriman. Macam mana gambaran baginda Rasulullah rahmatnya kepada orang yang tidak beriman? Dan ketika beliau diusir daripada Taif, kemudian malaikat datang ingin menjatuhkan itu gunung kepada penduduk Taif, Nabi mengatakan jangan. Sebab apa? Itu orang Taif mengusir kepada Nabi, memusuhi kepada Nabi, melempar kepada Nabi. Apa pasal Nabi kata jangan? Dan ini arti saya mengharapkan keturunan yang masih ada di dalam sulbi orang-orang yang melontar mengusir kepada aku itu, aku mengharapkan keturunan daripada mereka yang akan membawa kepada bendera aku itu. Pandangannya itu bukan kepada siapa yang melakukan perbuatan buruk kepada diri, tapi jauh. Melihat kepada masa depan, melihat masih ada tersimpan zuriyah orang-orang yang mereka itu adalah merupakan bahagian daripada umatnya, masih adanya benih-benih yang boleh membela kepada agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan. Ini arju. Saya mengharapkan benih yang masih ada di sulbi-sulbi mereka itu yang akan membawa kepada bendera ini, kata Nabi Muhammad SAW. Maka harapan ini menjadi hakikat dengan datangnya penduduk Taif pada waktu itu beriman kepada baginda Rasulullah daripada keturunannya, sehingga orang-orang yang dahulunya nenek moyangnya yang melontari kepada Nabi, zuriyahnya beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Ini rahmatnya kepada orang kafir. Kalau rahmatnya kepada orang beriman, jangan tanya hebatnya. Setiap malam kata Siti Aisyah